Tuan-tuan dan puan-puan, hari ni kita tengok merchandise terbaru kita daripada One Resort. Rice and Yourself. Terima kasih kerana selalu support YouTube channel kami dan beli barangan daripada kami. Terima kasih tuan-tuan dan puan. Kita akan buat lebih banyak video yang lebih menarik selepas ini. Jom kita tengok video hari ini. Dan satu lagi customer kita dekat sini, TS125 daripada API. Selalu sangat okay. Yang kita buat review Wave 125 ni dengan TS125 API ni, selalu sangat buat review okay. Kerana apa? Kualiti dia sudah dapat trust daripada customer. Jadi kepuasan tu ada bila kita pakai okay. Sebab dia rasa macam original, slide dia macam original, ukiran pada body macam original okay. Dia punya material tu pun macam original. So bila pasang senang setting, customer suka dan menjadi minat kepada orang yang nak memiliki TS125. We'll be right back.